Hari ini telah terjawab siapakah yang bertanggung jawab di atas pembuangan beratus beg beras dan barang-barang dapur di rumpun makmu semalam. Semalam juga malam tadi telah dibersihkan kawasan tersebut. Ada pengarahan daripada orang yang ada kuasa, mereka mengarahkan supaya dibersihkan kawasan tersebut. Dan semalam kita tertanya-tanya, siapa yang bertanggungjawab di atas pembuangan beras ni sampai expired date, sampai busuk, tak boleh nak serahkan kepada orang yang memerlukan. Hari ini bekas ahli parlimen Kuala Kerau 4 Penggal dan sekarang dilantik menjadi penyelaras Dun Jengke, iaitu Datuk Seri Ismail Said, tampil bertanggungjawab dan menyesal di atas apa yang berlaku. Dan beliau menjelaskan bahawa stok beras dan barangan dapur itu adalah beliau punya dan beliau simpan di dalam stok sejak tahun 2022 sebelum PRU 15. Dan beliau mengatakan oleh kerana waktu kempen PRU 15 tak boleh nak edar barangan tersebut, maka ia disimpan. Hai, kempen PRU ni 2 minggu saja. Sekarang ni dah setahun lebih. Kenapa tidak diedarkan kepada yang memerlukan? Sampai jiran terpaksa bagi tahu bahawa bau busuk. Maka itu ya yang berlakunya pembersihan. Satu lagi persoalan. Datuk Seri Ismail Said mengatakan beliau beli beras dan barang-barang dapur itu, beratus-ratus beg beras itu, tidak menggunakan peruntukan daripada kerajaan negeri ataupun kerajaan pusat. Menggunakan duit peribadi beliau sendiri. Betul atau tidak? Kita minta perkara ini disiasat. Malam tadi, alhamdulillah, wakil daripada PAS, Saudara Abdul Rahman, telah membuat laporan polis. Kita minta polis siasat perkara ini. Betul atau tidak Datuk Seri Ismail Said tidak menggunakan peruntukan kerajaan negeri ataupun kerajaan pusat, menggunakan duit poket sendiri. Walaupun guna duit poket sendiri, kalau kita dah niat nak beri kepada orang yang tidak berkemampuan, maka kita beri. Jangan sampai kita simpan dalam stor begitu lama sehingga menjadi rosak. Kita harap perkara ini dapat disiasat dengan telus oleh mereka yang bertanggungjawab dan kita telah buat laporan polis. Hey, rambut flat out. Lama engkau buang beras macam gitu kan? Apa pun alasan kau, rakyat tak boleh terima lah, Habib. Beras dengan tepung tu sampai bertan-tan. Kau tak payah tipu lah kalau kau kata kau guna duit kau untuk beli benda-benda tu semua. Tak kisahlah kau pakai duit kau ke, pakai duit kerajaan ke, kan? Bagi aku, benda-benda macam tu tak patut berlaku, Beb. Attitude kau teruk lah. Korang semua boleh tengok kan betapa ramainya orang kampung pergi kutip beras-beras tu, semua bawa balik. Sebab apa? Sebab orang pandai menghargai. Rakyat dekat bawah ni macam nak mampus struggle cari duit nak makan. Korang kat atas boleh buang-buang macam gitu je kan? Lepas tu beras tak ada, kau suruh rakyat makan ubi kayu. Itulah jawatan tinggi tapi tak cerdik. Kau ia pun benda tu rosak, barang-barang tu rosak, kau boleh bagi kot dekat peternak-peternak ayam ke, kan? Kalau tak pun, kau koreklah lubang besar-besar. Tanam benda-benda tu semua. Lepas tu kau tanam dengan kau-kau sekali. Bagi kurang sikit spesies pemimpin macam kau ni kat Malaysia. Ini tak, kau buang macam gitu je. Lepas tu dah viral, pandai pula kau pergi kambus. Kau buang macam gitu, kau tengok berapa ramai orang pergi kutip, ambil, bawa balik, masak. Kan? Sebab apa? Sebab rakyat tengah susah. Kau buat macam kami ni hina sangat kan, sampai nak kena pergi kutip dekat tempat pembuangan sampah. Kami doakan semoga pemimpin-pemimpin macam kau ni lepas ni tak duduklah dekat atas untuk memimpin Malaysia. Amin. Assalamualaikum.